berkenaan dengan Sanusi bakal disaman 1 bilion ringgit. Kemudian Sanusi bakal disaman 1 bilion ringgit, 1 bilion tuan-tuan, 1 bilion ringgit. Bung Mohtar diarah bela diri, Melaka tarik balik Datuk JISB. Tolong share tuan-tuan, tolong share, mohon, saya mohon. Sanusi saman Saifuddin atas isu REE. Sabah Mineral ambil tindakan undang-undang terhadap bekas CEO, bersatu guna mahkamah kosongkan 5 kursi. Semua cerita mahkamah malam ni tuan-tuan. Semua cerita tentang mahkamah, tentang saman menyaman, tentang yang suatu dengannya lah, memang bidang saya lah kalau nak cakap benda tu kan. Kan nak cakap tentang ekonomi nanti walaupun dia terpesona pula kan, terpesona, terkesima kan yang suatu dengannya. Jadi kita ceritalah bab ini kan. Alright. So terima kasih, terima kasih Rashid Muhammad yang menderma, kita kata salam Madani East, Israel wujud termasuklah Kuala Ganu. Yeah. Kan. Alright. So kita akan ambil beberapa perkara. Saya akan bawa banyak cerita, dan saya ni suka, bukanlah saya suka kontroversi, tapi saya suka kisah yang benar tuan-tuan. Kita ni kadang-kadang kita kena faham bahawa kita nak bawa satu cerita tu, biarlah cerita itu daripada, ataupun nak bawa satu perkabaran. Okey ni macam ni, saya ulang balik. Kadang-kadang kita kena bercakap perkara yang benar walaupun perkara itu suatu perkara yang dibuat oleh musuh kita. Dan kita kena cakap benda itu salah walaupun perkara itu, dan kita kena tentang benda yang salah walaupun perkara itu dibuat atau diucapkan oleh kawan kita. Dia kadang-kadang bukan masalah kawan atau musuh, dia masalah adakah kita ni membela kebenaran, kita ni bercakap di atas dasar prinsip atau tidak. Itu sebenarnya yang perlu kita, apa orang kata, kita sebagai manusia, sebagai umat Islam kena dirikan. Saya agak sedih, okay, saya mulakan dengan beginilah tuan-tuan. Saya agak sedih, saya balik daripada perkampungan, satu apa orang kata, satu majlis perkampungan sunnah, anjuran satu NGO lah, anjuran satu NGO yang orang geng-geng setengah-setengah geng-geng mufti dan sewaktu dengannya panggil sebagai Wahabi. Alright, saya tak nak masuk dalam kemelut Wahabi tak Wahabi ni tuan-tuan, sebab saya tak saya tak kata diri saya ni Salafi, saya tak kata diri saya ni Asy'ari Maturidi. Kenapa? Sebab saya tak tahu saya ni apa. Tuan-tuan pun tak tahu tuan-tuan, dan tak boleh claim tuan-tuan tu apa sebenarnya. Kenapa? Sebab kalau nak jadi Asy'ari Maturidi ataupun Salafi, tuan-tuan kena faham perbahasan apa orang kata, akidah mereka. Dan kalau tuan-tuan dengar perbahasan akidah mereka, tuan-tuan akan pening. So kita ni apa is? Kita ni adalah orang awam yang mengikut apa saja pandangan yang dibawa oleh mufti dan juga ustaz-ustaz kita. Itu kita. Kita tak boleh berpihak mengatakan aku ini dan aku itu. Okay? So bila ada perkampungan sunnah buat program, saya pergi atas dasar saya sokong. Yang pertama, saya tidak suka orang kena bully tuan-tuan. Kedua, saya lebih suka kalau sekiranya perbincangan itu dibuat secara terbuka. Tetapi dia tak buat secara terbuka. Apa dia buat? Dia hantar intimidasi. Dia ni siapa? Dia ni bagi saya adalah mufti wilayah dan juga menteri agama. Kita ni tuan-tuan, kita ni, saya paling tak suka orang kata negara kita, pimpinan kita, perdana menteri kita, kerajaan kita ni kerajaan yang menindas. Saya tak suka orang cakap macam tu. Jadi bila ada orang di dalam kerajaan kita menindas satu kaum, satu bangsa, satu kelompok, satu apa orang kata, perbezaan yang lain hanya kerana mereka berbeza daripada kelompok yang ada di dalam kerajaan, maka bagi saya itu adalah suatu perkara yang wajib kita tentang. Walaupun itu pada pembangkang, kita kata. Kita cuba berlaku adil. Maksudnya apa? Kalau kita tindas mereka, erti kata contoh, kita tak bagi bantuan langsung kepada Terengganu, Kelantan. Kita tak bagi bantuan langsung mana negeri-negeri pembangkang. Semua kita sekat bantuan macam yang Mahathir pernah buat dahulu. Yang tu wajib kita tentang. Jangan hanya kerana mereka adalah parti pembangkang ataupun yang tak memilih kita, maka wajib kita tentang. Tapi dulu kau pernah cakap, jangan bagi bantuan. Iya, saya pernah cakap. Itu saja je. Itu cakap-cakap politik biasa, cakap saja je. Tapi pernahkah saya menentang bila Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi bantuan kepada Kelantan, bagi bantuan kepada Kedah, bagi bantuan kepada Terengganu? Saya tak pernah, malah saya alu-alukan. Kerana kita faham dalam pada ada orang yang tidak mengundi kita, ramai juga yang mengundi kita.
Dalam masa yang sama, tiba-tiba ada kelompok ini yang tak disukai oleh kelompok ini hanya kerana perbezaan aliran mereka. Kita ni yang duduk tengah-tengah, yang kita tak tahu apa ni pun duduk terperangkap di dalam permainan dia orang ni. Duduk terperangkap di dalam mainan mereka. Saya agak sedih lah bila benda ni berlaku di dalam negara yang menyalahkan diri kita sebagai kerajaan madani. Sehingga kan majlis itu, majlis perkampungan sunnah, tuan-tuan, nama itu majlis itu majlis perkampungan sunnah. Dan salah seorang ahli panel je itu adalah saudara Faizal Rahman, lawyer saya. Kan, saudara Abu Hafiz. Ustaz Wanji tak adalah. Kenapa saya kata demikian? Sebelum program, macam-macam intimidasi datang. Surat tak benarkan, tak boleh pergi sebab tak ada tauliah, bla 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 bla. Kalau buat juga cakap agama, bercakap tentang agama Islam, maka akan diambil tindakan, ditangkap oleh Majlis Agama Islam Wilayah. Sebab dibuat di wilayah. Kalau contoh, kenapa nak tak buat dekat Perlis je? Jauh. Kita buat kat wilayah kan, central. Apalah salahnya kita bercakap tentang topik ekstremisme dan pengkultusan di dalam wilayah? Adakah satu kesalahan? Tak. Nasib baiklah benda ni pembangkang tak pick up, tuan-tuan. Pembangkang tak pick up isu ni kan. Sebaliknya, okey, dia nak buat juga. Boleh buat, tapi dengan syarat tidak boleh bercakap soal agama langsung. Ini yang bercakap ni profesor, doktor, ustaz, lawyer dan sebagainya duk bercakap ni. Tapi tak boleh bercakap tentang agama. Akhirnya apa ni buat? Dia petik Bible. Mereka terpaksa petik Bible, petik kitab daripada agama lain, terpaksa bercakap secara umum, bercakap tentang ism-ism yang lain, tapi tak boleh bercakap tentang Islam. Tak boleh petik ayat Quran, tak boleh petik hadis. Tak boleh, tuan-tuan. Sedih, eh? Sedih kan? Sedih. Bagi saya sedih. Sepatutnya dalam keadaan kerajaan madani, kita mengidamkan sebuah kerajaan di mana mereka yang beraliran, berpelbagai aliran ni, berbeza pendapat ini boleh duduk dan berbincang. Tuan-tuan, tuan-tuan nak sokong siapa, sokonglah. Tuan-tuan nak sokong Salafi ke Asy'ari ke Maturidi ke, tuan-tuan nak Sufi ke, tuan-tuan nak tasawuf, selagi mana dalam kerangka Ahli Sunnah Wal Jamaah, sokonglah tuan-tuan. Saya tak peduli dan tak kisah pun benda tu. Tapi bila ada satu kelompok ditindas dan penindasan itu menyebabkan agama kita tak boleh tersebar. Saya teringat cerita P. Ramlee. Candu, candu, candu. Ganja, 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 dia kata. Tuhan, belacan. Kenapa pula? Jual belacan, jual candu ada lesen. Jual ganja ada lesen. Jual belacan tak ada lesen. Yang itulah bila saya pergi ke perkampungan sunnah tu, saya tak terbayang cerita P. Ramlee, tuan-tuan. Bercakap agama Islam di dalam negeri yang beragama Islam, di bawah raja dan sultan dan agong yang beragama Islam, yang menjaga Islam, kita tak boleh bercakap tentang agama Islam. Kita tak boleh cakap hadis, kita tak boleh cakap Quran, kita tak boleh cakap tentang kalam ulama, kita tak boleh cakap semua tu. Tak boleh, tuan-tuan. Sehingga mereka terpaksa memetik ayat-ayat daripada Bible. Ini betul lah kita kata, ada orang kata kan, oh, konsert tak ada masalah. Kan, bernyanyi-nyanyi, menari-nari tak ada masalah. Tapi bila kita bawa ayat Al-Quran, satu kesalahan. Saya tertarik ada satu berita dahulu kan, dalam mahkamah, mahkamah syariah. Bila ditanya dengan pegawai agama, ni bukan zaman madani lah, di zaman sebelum ni. Pasal isu tauliah ni kan. So maksudnya seorang, kalau seseorang itu, seorang ustaz itu atau ustazah itu tak ada tauliah, dia tak boleh mengajarkan agama lah kepada orang Islam. Tak boleh. Atau kepada orang yang nak masuk Islam, tak boleh. Tak boleh. Satu kesalahan. Baik. Katakanlah hypothetically seorang tu accident, nak mati. Dan kita tahu memang dia nak mati dah. Tapi dia bukan Islam. Ataupun Islam lah. Islam lah. Kita ni ustaz yang tak bertauliah. Kita ternampak dia dekat wilayah, wilayah persekutuan atau Selangor, whatever lah, yang kita tak ada tauliah. Lepas tu kita nak mengajarkan dia syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang tu dah nak meninggal, kita nak mengajar syahadah. Di dalam mahkamah, benda ni ada dalam mahkamah, keluar berita Harian Metro. Kita nak ajarkan dia syahadah. Ustaz tadi tu yang tak ada tauliah tu. Adakah ia satu kesalahan? Panel tu ataupun orang yang dalam mahkamah tu kata, wakil majlis agama tu kata, ya, ia adalah satu kesalahan. Jadi ayat hadis balighul anni walau ayah, sampaikan kepada aku walau satu ayat tu, dah macam satu kesalahan pula, tuan-tuan. Jadi baik macam tu, kita tak payah jadi ustaz lah. So macam mana cara? Jangan jadi ustaz lah. Jangan jadi ustaz, jangan jadi ustazah. Sebab apa? Kalau kita berlainan aliran, kita tak boleh mengajar. Kan? Kalau kita nak mengajar juga, kita boleh kena tangkap. Macam tu, macam mana cara is? Jangan jadi ustaz, tapi ajarlah agama.
Jangan kata kita mengajar agama, katalah kita nak mengajar apa-apalah, benda-benda lain. Kan? Sebab agama ni tuan-tuan, jangan faham, jangan salah faham. Agama ni bukan satu benda yang setakat kita bercakap. Agama ni bukan hanya sekadar ada pun hate itu, ada pun nifas itu, bukan itu agama. Agama ni semua, inna dina innallahi al-islam. Sesungguhnya tiada agama di sisi Allah itu melainkan Islam. Tiada ad-din di sisi Allah itu melainkan Islam, itu satu ayat. Tetapi ad-din juga adalah satu cara hidup. Semua kehidupan, maksud nak buat lain ni pun Islam juga. Ini saya bercakap ni tentang bawa Islam ni. Sekarang tak boleh lah. Tak ada. Dan sebab dia tak tahu sekat mana saya bersiarkan kan. Sebab apa? Sebab tak ada tauliah. Saya kadang-kadang tuan-tuan, dia di antara undang-undang dan manusiawi. Dia dua perkara. Kita cuba untuk nak menghalang. Kita cuba nak, macam kita buat pagar rumah jugalah. Kita buat pagar rumah ni untuk tujuan apa? Adakah kita nak menghalang benda luar masuk ke dalam? Ataupun sebenarnya kita nak menghalang benda ke dalam pergi keluar? Cuba kita tanya soalan itu. Sepatutnya undang-undang kita ni nak menyekat ajaran-ajaran sesat itu masuk ke dalam agama kita. Which is betul. Saya tak menafikan. Tetapi dalam yang sama, kita gunakan undang-undang itu untuk kepentingan kelompok kita. Tuan-tuan, kalau sekiranya mereka bagi je tauliah pada semua. Bagi tauliah pada mereka yang semualah, semua yang pelbagai aliran yang bagi. Kalau mereka salah dalam ajaran, ambil video itu charge di bawah sesat. Mereka boleh dianggap sesat, boleh di-charge di bawah kesesatan. Tapi yang tu tak ada pula kan. Cerita kesesatan tu tak ada pula. Sebab itu saya tertarik dengan apa yang saudara Faizal sebut di dalam ceramah beliau dalam forum tersebut. Forum sunnah, dia sebut tentang kultus, dia kata. Dia kata, kita dekat Malaysia ni, kita tak ada undang-undang cult, kultus. Kita tak ada undang-undang kultus. Kita tak ada cult law. So, bila kita tak ada cult law, tuan-tuan, jadi kita ni, orang macam GISBH ni, kita tak boleh nak dakwa. Kita boleh dakwa mereka di bawah agama je lah. Selain daripada itu, tak boleh. Sepatutnya cult law ni letakkan di bawah PDRM. Pihak berkuasa, pihak polis, bukan di bawah majlis agama. Kalau kita letak cult law ni di bawah PDRM, bukan bawah majlis agama, di situ kita akan realize bahawa this is beyond religion. Ini bukan masalah agama. Cult ni, ajaran dia bukan ajaran sesat. Ya. Cult ni adalah satu kelompok yang membawa kepada kerosakan. Bukan agama Islam je ada. Ada mereka guna agama Islam, ada. Ada mereka guna agama Kristen, ada. Ada mereka guna agama Buddha, ada. Ada mereka guna yoga. Ada mereka guna bisnes untuk create the cult tu. Dekat US, Singapura, Jepun, semua dah ada. Kita je tak ada. Kan? Kita je tak ada benda tu. So, kena adakanlah. Untuk mengelakkan perkara-perkara sebegini, seperti cult yang apa orang kata GISBH ni, tidak berlaku dalam negara kita. Ini bukan kali pertama GISBH Al-Arkam ni, tuan-tuan. Kita ada Al-Ma'unah sebelum ni. Kita ada kelompok-kelompok rasul. Tuan-tuan tengok, rasul Melayu. Dia kata apa? Bila dia kena tangkap, dia kata, aku bukan Islam. Jadi bila dia kata, aku bukan Islam, maka majlis agama dah tak boleh dakwa dia, tuan-tuan. Sebab majlis agama ataupun jabatan agama hanya boleh mendakwa orang Islam. Bila dia mengatakan dia kafir, maka majlis jabatan agama tak boleh dakwa dia, dia bawa agama. So dia lepaslah. Sebab itu kalau tuan-tuan perasan, Jabatan Agama tidak pernah meletakkan Syiah itu kafir. Dia meletakkan Syiah itu sesat. Dua benda yang berbeza. Kan? Sampaikan Rasul Melayu ke siapa? Ada someone yang sesat ni, dia kata, tak, aku mengajar sebab aku bukan Islam. Dia kata, aku kafir. Dia kata macam tu. Jadi akhirnya, habis kat situ. Padahal kalau ada undang-undang kultus, cult law, dia tak akan lepas kerana cult law ni tuan-tuan, undang kultus ni adalah satu organisasi yang memang bertujuan mengambil kesempatan di atas ketaksuban manusia. Be it apa sekalipun. Mereka akan cuba untuk mewujudkan satu keadaan di mana mereka nak mengambil kesempatan. Di situ undang-undang itu boleh dakwa dan hendaklah diletak di bawah PDRM, bukan di bawah majlis agama. Contoh terbaik tuan-tuan kalau kita tengok. Melaka tarik balik datuk milik CEO GISBH. Melaka hari ini mengumumkan menarik balik darjah pemangku diraja Pangku Seri Melaka yang membawa gelaran datuk kepada Ketua Pegawai Eksekutif CEO GISBH Holding pada 25 Ogos yang lalu. Susur Kerajaan Negeri Melaka Azhar Ashad dalam kenyataannya memaklumkan tindakan ke atas Nasruddin itu diambil oleh Pertuan Negeri Melaka Mohd Ali Rostam setelah mendapat nasihat daripada Ketua Menteri Abdul Rauf Yusof. Sebenarnya itu, nama Nasruddin telah dikeluarkan dari senarai penganugerahan darjah.
Beberapa negeri telah memfatwakan GISBH ni sebagai sesat, tetapi saya tak tahu sama ada wilayah dah pun meletakkan perkara itu atau tidak. Saya tak tahu wilayah dah keluar fatwa atau tidak. Tapi kenapa tak mereka tak letakkan sesat? Saya rasa saya tahulah kenapa, tapi saya malahlah nak ungkit-ungkit benda tu lah. Habis. Ini Hasan Karim lagi bawa cerita, tuan-tuan. Bekalan beras, Hasan malu, masalah tak selesai. Seorang ahli parlimen kerajaan mendedahkan dia berasa aib apabila isu bekalan beras tempatan masih belum dapat ditangani dengan berkesan oleh pihak yang berkenaan. Mengecam krisis keyakinan itu sebagai kegagalan kerajaan menjelaskan keadaan sebenar, Hasan Abdul Karim berkata tidak ada makna apa-apa kepada rakyat sekalipun Putrajaya mengumumkan belanjawan ratusan bilion untuk menguruskan bekalan beras tempatan. Saya nak tanya Kementerian Pertanian dan Ketajaman Makanan yang ada unit-unit kawal selia padi beras, tapi sampai sekarang beras tempatan hampir tiada dalam pasaran. Saya petang semalam melihat di kawasan ada beras import saja. Petani di Pezawah, Pedawah hasilkan padi, tapi hanya beras import paling banyak dijual di pasaran. Saya backbenchers kerajaan bukan 2 bulan, tapi sudah 2 tahun, tetapi masalah ini belum selesai. Sebenarnya sedikit sebanyak benda ini dah disebut oleh saya dan juga panel saya, kawan saya saudara Syamgas, di dalam podcast kami bertajuk Kartel 1.8 bilion. Kami ada part 2 dalam berapa hari lah, 21 hari bulan ni kami akan ada part 2, tuan-tuan. Tapi saya nak cerita apa yang disebut oleh saudara Hasan, apa, YB Hasan Karim tadi. In a way sebenarnya dia ada kebenaran. Yang ni part ni saya setuju dengan YB Hasan Karim. Okey, dia macam ni lah tuan-tuan. Kalau siapa yang meneliti video saya dan saudara Syamgas itu, di samping saya kata temporarily beras import itu mahal, sebenarnya beras tempatan ini juga menjadi begitu sebab kartel. Ada dua jenis kartel. Satu kartel import yang mengimport beras ni. Satu lagi kartel tempatan yang menguasai menguasai benih padi, menguasai baja padi, menguasai racun padi. Setelah kita teliti dan pendedahan saudara Syamgas tempoh hari, dan dengan penangkapan 60 juta kartel baja di bawah nafas tempoh hari, kita dapati bahawa ada masa Syamgas jadi pengarah, mereka membuat kajian. Rupanya padi, kenapa kurang pengeluaran padi sehingga 40%, ialah sambil banjir dan sebagainya, pengeluaran padi amat kurang. Number one, benih yang tidak berkualiti. Sedangkan Mardi ada lebih 14,000 benih, jenis benih yang boleh dipilih. Baja yang low standard dan low quality kerana nak ambil untung lebih. Dan yang ketiga, racun yang tidak menepati spek, low standard, low quality kerana nak ambil untung lebih. Tetapi kenapa nak letak baja dan juga racun ini rendah? Hakikatnya sebenarnya, bila baja dan racun rendah quality, maka penghasilan akan rendah. Bila penghasilan rendah, kita terpaksa buat apa tuan-tuan? Kita terpaksa import. Now, siapa boleh ambil tindakan benda ini supaya jadi cukup? Kerajaan kena ambil. Specifically, Mat Sabu kena ambil tindakan, tuan-tuan. Saya nasihatkan saudara Mat Sabu, tak perlu pergi jumpa Zahid Hamidi minta restu. Kita tahu dalam nafas itu, mereka yang memegang di dalam nafas itu adalah orang-orang UMNO. Kita tahu. Kita tahu salah seorangnya juga adalah abang kepada Ismail Sabri pun kita tahu. Tak perlu minta kebenaran UMNO, dan tak perlu kita kata nak cium tangan UMNO dan sesuatu dengannya. Sebagai menteri kena ambil tindakan. Saya kata tadi, be it dia kawan kita ke lawan kita, kita masuk, kita kata kau buat salah, pecat, ganti orang lain. Kenapa perlu, kenapa kita nak kena berselindung, berdolak dalik? Menteri pertanian ini bukan tidak ada kuasa, satu, bukan tidak ada data, kedua, bukan tidak ada apa orang kata local standby, ketiga, dia menteri. Kita adalah kerajaan. Kalau orang itu baik, dia orang UMNO ataupun orang PKR sekalipun, dia tak boleh buat kerja, kita buang, ganti dengan orang lain. Jangan hanya kerana mereka bersama dengan kita kita bagi excuse. Tak boleh lah. Kita tak boleh lah buat macam tu, Mat Sabu. Mamat. Boleh Mamat eh? Ini kali kedua saya tegur Mamat ni. Sebab apa tuan-tuan? Kita nak kutuk Hasan Karim tu, okey lah. Kita nak kutuk dia, kutuk lah kan. Tapi apa yang dia kata tadi tu betul. Hakikatnya, 2 tahun benda ni tak boleh settle tuan-tuan. Arwah Salahuddin dahulu. Arwah Salahuddin lah.
kita bacakan Fatihah, sedekahkan bacaan Fatihah kita kepada kita dia, semoga beliau ditempatkan di kalangan orang beriman dan orang salih. Tak sampai satu tahun dia berjaya convert nafas daripada rugi, daripada tak ada cash flow, sehingga dia ada cash flow almost 800 juta, almost 800 million dalam kurang daripada setahun. Ini menteri yang memang ada political will to make the change. Dan of course pada masa itu UMNO tak ada lah bersama dengan kita kan. Tapi tak apalah, kenapa nak tersetakut sangat? Saya rasa Zahid pun tak ada isu. Saya tahu Zahid pun tak ada isu tentang isu tentang benda ni. Kalau sekiranya betul nafas itu tidak boleh bernafas dengan baik, sesak nafas dia sendiasa, ambil tindakan, ganti dengan orang lain. Kenapa kita masih nak berdolak-dalik? Kita tebut tentang keterjaminan makanan yang saudara Syamgas sebutkan hari itu, bagi saya satu cadangan yang baik. Benda itu sebenarnya sudah pun, plan itu sudah ada pada zaman arwah Salahuddin dan PH 1.0. Kenapa kita tak boleh execute? Again, political will. Adakah kerana pressure? Adakah kerana itu, kerana desakan dan sebagainya? Sepatutnya di bawah kerajaan ini kita tidak ada lagi intimidasi-intimidasi. Intimidasi-intimidasi sehingga kita rasa bahawa oh tak boleh lagi nak buat mana, tindakan ini tak boleh, tindakan itu tak boleh, hanya kerana dia ada parti itu bersama dengan kita. No, dia buat salah, kita kena ambil tindakan lah. Kita ambil contoh DAP itu kan, bekas menteri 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 kementerian sumber manusia, DAP, pegawai dia buat tindakan mengambil rasuah, disiasat, dia letak jawatan. Itu baru integriti, tuan-tuan. Tapi yang bestnya, puak-puak PAS ni dok tuduh, dia bawa di rumah dia, dijumpai 97 juta. Kan? SPRM telah menemu 97 juta cash di dalam rumah bekas menteri. Apa tindakan kerajaan? Bangunlah DAP, dia tanya, kat mana kamu dapat fakta ni? Sehingga SPRM menafikan bahawa ada 97 juta dijumpai di rumah menteri. Eh tuan-tuan, orang duk cerita pegawai dia yang ambil rasuah, yang kamu pergi kaitkan dengan menteri itu kenapa? Baguslah menteri itu sekurang-kurangnya ambil tindakan tanggungjawab untuk meletak jawatan, bukan sebab dia rasuah, sebab dia under his nose orang ambil rasuah, dia rasa tanggungjawab itu. Itu orang berintegriti. Kamu pula mengaku diri Melayu Islam, fitnah pula orang. Kan? Ha, cerita pasal rasuah ni tuan-tuan eh. Kita tengok. Sabah Mineral ambil tindakan undang-undang terhadap bekas CEO. Sabah Mineral Management Sdn. Berhad mengambil tindakan undang-undang terhadap bekas CEO John T. Engihon yang didakwa bertindak melangkaui bidang kuasanya untuk memberi manfaat kepada entiti yang berisiko ada konflik kepentingan. Dalam kejadian hari ini, SSM memaklumkan pihaknya telah menjalankan siasatan dalaman mendakwa mendapati ada pelanggaran tanggungjawab fidusyuri ya. Fidusyuri duty dia, pengegiatan penipuan salah nyata atau misrepresentation atau penipuan terhadap lembaga pengarah SMM serta salah laku oleh John T. Sebagai tindak balas terhadap dapatan ini, syarikatnya telah membuat laporan polis kepada SPRM dan polis. Siasatan telah mengenal pasti beberapa kejadian di mana John Teh bertindak melampaui kuasanya dan tindakannya bertujuan memberi manfaat kepada entiti dengan risiko konflik kepentingan dengan bersekongkol dengan pihak ketiga yang mewakili kartel kepentingan. Tindakan itu dilakukan tanpa pengetahuan atau kelulusan lembaga pengarah yang merupakan satu pelanggaran serius terhadap dasar syarikat dan tadbir urus. Namun, syarikat itu tidak dibenarkan butiran lanjut mengenai tindakan yang didakwa dilakukan oleh John Teh. Untuk rekod, kenyataan John Teh dilaporkan berhubung dakwaannya yang Ketua Menteri Sabah menyalahguna kuasanya. Saya percaya yang ni adalah arahan daripada Ketua Menteri untuk mengenakan John Teh. Tapi tak apalah, itu hak kepada SMM, syarikat itu Sabah Mineral Management, untuk nak kenakan bekas CEO dia. Nah, soalan utamanya, adakah tindakan yang ataupun laporan yang akan dibuat oleh apa orang kata John Teh itu akan mendedahkan siapakah dalang sebenar dalam perkara yang kita sebutkan. Sebab itu Adun Sabah dedah identiti pemegang saham cari gali. Seorang Adun Sabah menggesa kerajaan persekutuan mendedahkan identiti mereka yang diberi lesen cari lagi gali. Adun Moyong Dara Liking berkata kerajaan perlu terus dan tidak ada perlu apa untuk disembunyikan. Dara Liking ni daripada warisan. Saya kata sebab itu ada yang tanya tadi, ada tak berkemungkinan pendedahan daripada Sabah itu adalah pendedahan berkaitan atau di dalang oleh
geng-geng pembangkang seperti UMNO ataupun Warisan, saya kata tak mustahil. Saya kata tak mustahil. Ini politik, tuan-tuan. Saya kata tak mustahil benda itu dilakukan. Saya bukan kata Bung ataupun Sapi Abdal, tapi tidak mustahil kalau pembangkang di Sabah yang cuba untuk mengenakan AJJ dalam kapasiti. Dan kapasiti pun AJJ pun sekarang ini ialah melalui SMM. SMM pun menekan CEO. Mungkin tindakan untuk menutup mulut, kita tak tahu. So kita saksikan je lah. Kita saksikanlah. Oh. Saksikanlah Bung Mohtar membela diri. Pembebasan kes rasuah batal, Bung Mohtar diarah bela diri. Mahkamah rayuan membenarkan rayuan pihak pendakwaan terhadap ahli parlimen kini bertangan Bung Mohtar dan isterinya Zizi Izzet Abdul Samad untuk mereka membela diri dalam kes rasuah bernilai 2.8 juta ringgit berkaitan pelaburan amanah saham. Ketika membacakan keputusan sebulat suara, apa dah? Ketika membaca laporan sebulat suara daripada panel 3 Hakim Mahkamah Rayuan, Hakim Muhammad Zaini menyatakan bahawa Mahkamah Tinggi telah membuat kesilapan kerana keputusan prima facie tidak boleh disemak semula. Bagi pihak Hakim Ahmad Zaid Ibrahim yang pengurusikan panel Hakim Rayuan dan juga Hakim Nordin Bahari, Zaini menjelaskan keputusan oleh Mahkamah Perbicaraan bukan penyelesaian akhir terhadap hak tertuduh untuk membela diri. Zaini menegaskan proses perbincangan jenayah mesti diteruskan agar tertuduh berpeluang mengemukakan pembelaan mereka. Hakim teruk menekankan hak perbicaraan yang adil pakai secara sama rata kepada pihak pendakwaan dan juga pembelaan. Okay. Untuk makluman, bahawa kes 2.8 juta kronologi kes Buang Mohtar, dia telah dibuang. Kes itu telah digugurkan. Okay. Kes ini telah digugurkan. Dia macam ni. Hari itu Bung Mohtar didakwa dan juga isterinya didakwa atas kes rasuah 2.8 juta melibatkan apa orang kata satu amanah saham lah yang digunakan di dalam Fekra, kalau tak saya masa dia jadi chairman Fekra. Dikatakan dia menerima rasuah lah dalam perkara tersebut, isteri dia. So bila dibicarakan bicara mahkamah mendapati bahawa tidak ada prima facie. Maksudnya tak ada kes lah terhadap kes tersebut. So kes itu DAA lah, discharge amounting to acquittal, dia dibuang. So pendakwa raya tak puas hati, dia buat rayuan. So di dalam mahkamah rayuan mengatakan bahawa mahkamah tinggi tersilap di dalam memberikan DAA dan mengatakan tidak ada prima facie, sedangkan sebenarnya hakikatnya Bung ada kes untuk nak dijawab. Maka dalam ini dia kembali balik kepada mahkamah tinggi dan hendaklah diteruskan perbicaraan tersebut dan hendaklah dipanggil Bung untuk membela diri. Dalam masa yang sama juga, NGO menggesa supaya Bung Mohtar letak jawatan pengurusi UMNO Sabah. Sebuah NGO hari ini menggesa Bung Mohtar untuk meletak jawatan sebagai pengurusi UMNO Sabah setelah dia diperintah membela diri dalam kes 2.8 juta hari ini. Gerakan Kuasa Rakyat Malaysia G57 berkata memandangkan PRN Sabah dijangka akan diadakan tahun depan, ahli UMNO Sabah memerlukan pemimpin yang mempunyai lebih masa untuk mereka, bukan disibukkan dengan kes mahkamah. Kan, so itu nasib Bung lah. Kalau Bung nak teruskan juga, tak nak teruskan, terpulang kepada beliau. Terpulanglah kepada beliau. Okay. Right, habis kat situ. Tapi kes dia dalam penjara kan. Yalah, itu terpulang kepada Bung lah kan. Memanglah dalam penjara. Tapi saya rasa Bung takkan dengar lah apa yang disebut oleh NGO tersebut. Itu cadangan. Cadangan. Alright, baru-baru ni tuan-tuan ada, bukan baru-baru ni, kita pun tahu di mana ada 5 parlimen dan satu adun bersatu telah menyatakan sokongan kepada, dan satu adun bersatu juga di Kelantan tapi negeri dah menang, telah menyatakan sokongan kepada kepada PMX. Okay, 5 ahli parlimen bersatu telah mengemukakan atau mengatakan sokongan kepada PMX. Selepas itu, Bersatu telah pun menggubal perlembagaan mereka dengan menyatakan sesiapa yang menyatakan sokongan selain daripada kepada parti mereka, maka telah gugur mereka sebagai ahli parlimen ataupun ahli dan juga ahli parlimen lah. Tetapi mereka buat itu afterthought, pasca kepada sokongan tersebut. Sebelum ini Bersatu tak ada dalam perlembagaan dan mereka luluskan.
So mereka bawa perkara ini ke dalam Dewan Negara, Dewan Rakyat, minta supaya speaker menggugur dan mengosongkan kerusi 5 ahli parlimen tersebut. Speaker kata mereka tidak gugur kerana menurut undang-undang menurut perlembagaan dan juga akta anti-lompat parti, mana-mana ahli parlimen yang menyatakan sokongan bukan kepada partinya, maksudnya berlawanan dengan partinya, tidak dianggap sebagai lompat parti. Ini berdasarkan kepada undang-undang yang telah di apa orang kata dimeterikan ataupun yang telah di dibuat ataupun telah diluluskan oleh Bersatu sewaktu mereka menjadi kerajaan. Okey, yang tu kita kena tahu dahulu. Okey. Now because of that, maka speaker mengambil tindakan dan tanggungjawab untuk mengatakan bahawa tidak ada. Alright, sekejap eh. Mereka tidak gugur. Okey, disebabkan oleh itu, disebabkan oleh perkara tersebut, maka akhirnya pembangkang telah mengambil tindakan untuk nak menyaman ataupun untuk membawa perkara ini ke mahkamah. Okey. Bersatu kini guna mahkamah untuk kosongkan 5 kerusi parlimen. Bersatu kini beralih dengan menggunakan saluran mahkamah sivil untuk mengosongkan 5 kerusi parlimen setelah penyandang yang bertanding dan menang memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan. Difailkan di Mahkamah Tinggi, saman pemula itu menyasar dengan keputusan speaker 2 hari yang sebelum ini membenarkan 5 bekas anggota Bersatu mengekalkan kes mereka. Okey, mengekalkan kes mereka. Alright. Okey, mengekalkan kes mereka. 5 ahli parlimen terbabit ialah Bukit Gantang, Jeli, Gua Musang, Kuala Kangsar dan juga Tanjung Karang. Satu lagi status kerusi parlimen yang dimenangi Suhaili belum diketahui namun sedang berdepan dengan tindakan sivil berasingan di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Menurut saman pemuda itu, Bersatu mencabar keputusan Johari yang membenarkan 5 ahli parlimen terbabit mengekalkan kerusi masing-masing di sebalik langkah mereka mengingkari kehendak mati. Keputusan Johari itu disampaikan ke Bersatu dalam surat bertarikh 9 hari bulan Januari yang lalu. Baik. Pertama sekali, saya boleh katakan bahawa mahkamah akan reluctant untuk membenarkan permohonan Bersatu ini dan akan membenarkan keputusan daripada speaker. Kerana apa? Ini merupakan undang-undang yang sudah, macam mana saya kata? Perkataan itu undang-undang yang sudah dimuktamadkan di dalam undang-undang negara. I mean, they can try, mereka boleh cuba. Tetapi dalam masa yang sama, I don't think this will work. Kedua, saya katakan bahawa sebab undang-undang anti lompat parti itu mereka yang buat sendiri. Saya kata senjata makan tuan. Dia macam ni ya tuan-tuan. Dia macam ni. Bila mereka membuat undang-undang itu dahulu, Bersatu ni buat undang-undang dahulu, mereka buat undang-undang supaya kerana mereka menyangkakan pada waktu itu mereka akan menang. Tetapi mereka menang dalam jumlah yang tak banyak. Disebabkan mereka menang dalam jumlah yang tak banyak, maka mereka sangka lah tak menang dalam jumlah tak banyak, maka mereka buat undang-undang supaya ahli parti lain boleh menyatakan sokongan walaupun berlawanan dengan parti mereka sendiri. Antara yang mereka tahu mereka akan membawa sokongan adalah daripada UMNO. Sewaktu sebelum PRU, ada di kalangan mereka berjanji kalau kami menang, kalaupun tak dapat bentuk kerajaan, kami akan menyatakan sokongan kepada kamu walaupun pada waktu itu UMNO menyatakan tidak akan menyata sokongan kepada kerajaan, maksudnya nak jadi pembangkang. Tapi kami akan menyatakan sokongan. Maka diwujudkan undang-undang itu. Tanpa mereka sangka, rupa-rupanya undang-undang itu telah makan diri. Kan? Undang-undang itu telah makan diri. Akhirnya, maka pada masa ini, orang mereka yang rupanya menyatakan sokongan kepada PMX. Tamatlah riwayat. Habislah. So nak salahkan siapa? Bersatu bila dia marah, aku tak jatuh kerusi, ini tidak demokratik. Tak, undang-undang tu engkau yang buat. Engkau yang buat, engkau yang implement, engkau yang luluskan. Nak marah kenapa? Kita hanya menggunakan undang-undang yang kau buat. Lepas tu duk desak kita supaya gubal undang-undang tersebut. Kan? Kan? Makan tuan senjatanya. Alright, habis. Sanusi bakal kena saman RM1 bilion. DSAT Group bakal saman Sanusi RM1 bilion. Menerusi kenyataan daripada apa orang kata Datuk Sri Azizul Haji Tandik daripada DSAT Group.
Okay, DSAT telah mengumumkan, memutuskan akan saman MB Kedah RM1 bilion. RM1 bilion, tuan-tuan. RM1 bilion atas kenyataan pada 7 November di MPSR. See you in court. Dato' Aziz, pegawai pengurusi eksekutifnya Dato' Sri Azizul Tandek melalui hantaran di Facebook telah menjelaskan tindakan itu diambil susulan kenyataan Sanusi pada 7 November lalu ketika sidang media di Majlis Pemandangan Sungai Petani. Dalam sidang media 7 November, Sanusi mengharapkan syarikat yang berminat untuk mengambil alih pasukan Kedah agar mempunyai minat kemampuan untuk menguruskannya. Pengurusi Presiden KFA itu berkata, walaupun urusan pemilikan kelab itu tidak bersangkutan dengan kerajaan negeri, namun beliau tetap memberi pesanan agar tidak berlaku sebarang penipuan dalam perkara itu. Kalau ada kemampuan, silakan. Kita harap dan berdoa dia adalah kemampuan. Jangan scam lah. Belum apa-apa lagi dah buat kenyataan macam-macam dah. Macam skamer tak bagus lah. Dia tak ada sangkut paut dengan kita, kerajaan negeri. Dia tak berurusan dengan kita dan tak perlu kebenaran saya atau Exco Sukan. Tak perlu jumpa peguam KDA, katanya. Sebelum itu, pemilik KDA FC Tan Sri Dr. Muhammad Daud bakal mempelawa memandu pihak berminat untuk menghantar surat tunjuk minat. Menurutnya, tiada halangan. Pelawan itu kemudian disambut Azizul yang mengutuskan surat rasmi melalui anak syarikatnya Mahsuri Medical pada hal lalu mengenai minat mendapatkan pasukan bola itu. Tetapi, kenapa disaman, tuan-tuan? Sebab kenyataan, jangan jadi skamer lah. Jangan scam lah. Belum apalagi dah buat kenyataan macam-macam dah. Ini seolah-olah menuduh bahawa kan, Datuk Seri Tandik, Azizul Tandik ni adalah seorang skamer. Seolah-olah macam tu lah yang menjatuhkan reputasi beliau. So beliau akan disaman. Ini cukup kenyataan Sanusi juga. Menteri Besar Kedah, Datuk Sanusi menaruh harapan agar syarikat berminat untuk mengambil alih kelab Kedah memiliki kemampuan keuangan menyelesaikan masalah di dalam kelab. Dia kata, kalau dia ada kemampuan, sila. Boleh selesai. Kita ada kemampuan. Doa-doa dia ada kemampuan. Jangan scam. Belum apa-apa lagi dah keluar kenyataan macam-macam dah. Macam scammer tak bagus lah. Bila dia kata macam scammer tak bagus, ayat ni adalah satu ayat fitnah. So, fitnah atau tak fitnah, yang tu nanti Sanusi kena jawab. Dalam masa yang sama, saya ni tak ulas benda ni dulu kan. Sanusi teruskan saman terhadap Saifuddin Nasution. Menteri Besar Kedah, ni lama dulu, ni berita bulan 7 November, minggu lepas. Menteri Besar Kedah, Datuk Sanusi tetap dengan pendirian meneruskan saman terhadap Datuk Seri Saifuddin kerana mendakwa Menteri Dalam Negeri itu memfitnah mencuri usur nadi bumi di Kedah. Beliau berkata, perbicaraan itu dijangka berlangsung di antara 11 hingga 13 November ini, namun beliau difahamkan Sanusi memohon ia ditangguhkan dengan alasan sibuk dengan tugas negara. Okey. Saya sama dengan Sanusi atas kapasiti waktu dia melaksanakan kempen, dia guna jentera buat serangan PRN. Kita kumpul semua maklumat yang dilontar semasa kempen itu yang mana tidak benar, kita saman dia. Now, boleh ke Sanusi saman Saifuddin Nasution? Jawapan saya, boleh. Tak ada masalah. Kerana apa? Kerana Datuk Saifuddin Nasution telah menyatakan kenyataan yang memburukkan Sanusi, mengatakan seolah-olah beliau terlibat dalam skandal rasuah atau penyalahgunaan kuasa berkenaan dengan REE sewaktu beliau menjadi pada masa sekarang lah, dan menjaja perkara itu di dalam kempen-kempen sewaktu di PRN Kedah tempoh hari. So boleh disaman. So macam mana nak menang kes ini, Is? Di sini yang menariknya, tuan-tuan. Macam mana Sanusi nak menang? Okay, Sanusi nak menang simple je. Tak perlu apa-apa. Sanusi tak perlu buat apa-apa. Yang kalau nak menang ialah Datuk Seri Saifuddin Nasution. Kalau dia nak menang, ini cara dia, formula dia. Formula dia mudah saja. Sebarang pertuduhan yang disaman oleh Sanusi, hendaklah Datuk Seri Saifuddin Nasution buktikan di dalam mahkamah bahawa Sanusi melakukan perkara tersebut. Contoh, ini contoh je. Contoh, katakanlah, pada sekian hari bulan, sekian masa, sekian tarikh, Sanusi, ini menurut katalah dalam ceramah tu, telah menandatangani supaya REE dibawa keluar secara haram daripada Kedah dan dia setuju, contoh kenyataan itu. Maka, Datuk Seri Saifuddin Nasution masa masuk ke mahkamah nanti membawa bukti-bukti bahawa terdapat persetujuan tersebut. Terdapat apa-apa indikasi yang mengatakan bahawa statement yang dibuat oleh Datuk Seri Saifuddin Nasution itu adalah satu statement yang benar. So, implikasi dia apa? Implikasi dia kalau statement itu benar, setelah dibawa di luar mahkamah, setelah katakanlah mahkamah mengatakan, ya, bukti ini benar,
Memang ini yang berlaku. Kalau sekiranya terdapat elemen-elemen jenayah, maka di luar mahkamah, dia boleh didakwa di bawah akta yang melibatkan jenayah. Siapa dia? Sanusi. So, kenapa tak dakwa sekarang? Wallahualam, itu kena tanya Dato' Sri Safiuddin Nasution. Tetapi, yang ini sebenarnya pun bagi saya satu tindakan gantung diri Sanusi lah. Kalau dia buat tindakan ini, maka dua-dua, terutama yang melibatkan, apa orang kata, saman Menteri KDN itu, dia akan double-edged sword. Katakanlah, betul saman tersebut. Katakanlah, memang tak betul. Maksudnya dakwaan Saifuddin Nasution, Dato' Sri Saifuddin Nasution itu tak betul, katakanlah. So, apa kena pada Saifuddin? Kena bayar saman lah. Berapalah katakanlah mahkamah kata 1 juta, 2 juta, 5 juta, 300 ribu, bayarlah duit. Tetapi, kalau Saifuddin benar, dakwaan itu benar dan itu ada elemen jenayah, maka SPRM dan juga polis boleh mengambil tindakan terhadap apa yang didakwa oleh Dato' Sri Saifuddin, dan benda itu boleh seterusnya diteruskan di dalam mahkamah jenayah. You see? Ia satu implikasi dia menang, dia dapat duit lah. Tak ada apa-apa, itu je lah. Tapi kesan dia adalah kalau dia kalah, jenayah, tuan-tuan. Kesannya adalah jenayah. Okay, saya tertarik nak bawa satu kenyataan daripada Azmin hari ini mengenai Rizab Selangor. Saya daripada YB Azmi Zam. YB Azmi Zam, dia buat satu, hari ni lah, Dewan kan. Dewan hari ini dalam YB Azmi Zam. Alamak. Ya. Yeah. Oh, dia tak boleh. Macam. Okay. Saya nak buat satu video YB Azmi Zam, tuan-tuan. Azmi Zam ni daripada Pakatan Harapan. Hari ini telah menyatakan satu, telah menjawab Azmin Ali di dalam Dewan. Okay? Menjawab Azmin Ali di dalam Dewan. Kenyataan Azmin Ali sebenarnya macam ni, dia bermula isu dia macam ni. Dalam bajet kali ini disebabkan oleh kenaikan gaji dan sebagainya, bajet perbelanjaan itu ada berkurangan sedikit ataupun tidak berkembang. Maka Azmin tak puas hati. Dia kata, kenapa tak berkembang? Dia kata, saman saya memerintah dahulu, bajet besar. Jadi Azmin Zan jawablah. Okay, saya harap tuan-tuan boleh dengar video ini. Okay, saya mainkan dulu. Tapi saya nak tanya, Yang Berhormat Ulu Kelang semasa Menteri Besar, apa hasil baru yang diketengahkan? Jawapan saya mudah. Tidak benar kita tidak melakukan sesuatu pada ketika itu. Walaupun 10 tahun yang lepas, sudah pastinya teknologinya tidak sama dengan teknologi hari ini. Tetapi pada ketika itu pun, saya telah memulakan dan memperkenalkan Smart Selangor Initiatives, di mana menggunakan teknologi dan inovasi, mengurangkan birokrasi dalam pentadbiran, meningkatkan produktiviti, meningkatkan hasil dan pendapatan negeri. Ini yang telah saya lakukan semenjak 10 tahun yang lalu. Saya berharap setelah 10 tahun kemudian, dan saya serahkan tampuk kepimpinan on the silver plate kepada sahabat saya daripada Batu Kes, dengan niat yang baik bila dapat meneruskan. Tapi malangnya, kerajaan ketimbang hari ini gagal untuk bawa negara dan negeri ke tahap yang lebih tinggi. Tunggu Sat. Saya mendengar dengan teliti hujah Yang Berhormat Hulu Kelang. Saya tanya tadi soalan, apa Yang Berhormat Hulu Kelang laksanakan semasa beliau sebagai Menteri Besar? Okey. Dan saya tanya, apakah pencapaian yang beliau telah buat? Apakah inisiatif-inisiatif baru dalam menghasilkan pendapatan negeri Selangor? Beliau kata beliau ada buat.
Yang Berhormat Ulu Kelang kata ada buat. Tetapi apa yang kita lihat daripada data yang ada menunjukkan Rizab Negeri Selangor semasa Yang Berhormat Hulu Kelang sebagai Menteri Besar, Rizab Negeri Selangor semakin menurun. Bermula daripada tahun 2015, Rizab Negeri Selangor yang ditinggalkan oleh Yang Berhormat Allahyarham Tan Sri Khalid sebanyak 3.26 bilion menurun menjadi 3.05 bilion. Kemudian pada tahun 2016 menurun sehingga 2.84 bilion ringgit Malaysia. Dan kemudian pada Disember 2017 menurun sehingga 2.14 bilion ringgit Malaysia. Jadi saya lihat pelaburan pun pada masa itu berdasarkan laporan yang ada menunjukkan semasa Yang Berhormat Hulu Kelang sebagai Menteri Besar adalah sebanyak 7 bilion ringgit Malaysia sahaja berbanding dengan Yang Berhormat Sungai Tua semasa menjadi Menteri Besar mendapatkan pelaburan sebanyak 18 ringgit. Saya juga mendengar Yang Berhormat Hulu Kelang menyatakan banyak cadangan-cadangan untuk bagaimana nak menambahkan hasil kepada Kerajaan Negeri Selangor. Saya cadangkan bawalah dulu cadangan-cadangan tersebut ke negeri-negeri Kerajaan Perikatan Nasional dulu sebelum cadangkan kepada Kerajaan Negeri Selangor. Sebab kita ada cara kita dan rekod pun telah terbukti bahawa di sepanjang Yang Berhormat Sungai Tua menjadi Menteri Besar Selangor, kita lihat reserve Kerajaan Negeri bertambah sehingga 4.36 bilion ringgit Malaysia. Laporan Kelang bagi laluan tidak? Tak bagi, bagi. Panjanglah tadi Yang Berhormat Ulu Kelang tadi ada pulang tak nak cakap. Okay, baik, kalau macam tu Hulu Kelang sila duduk. Sila duduk. Tuan-tuan, saya kata itu Azmin Oh, dia kata pada zaman saya memerintah, saya buat ini, saya buat itu, lebih daripada apa yang ada sekarang, dia kata. Lebih daripada apa yang ada sekarang. Jadi YB Azmi Zam pun bangunlah daripada Ulu Kelang, dia kata. Kalau kamu jadi pemerintah, saya ingat lagi masa itu, Tan Sri Khalid tinggalkan reserve tunai 3 bilion. Ini zaman bukan PKP, tuan-tuan, bukan PKP. 2014 dia memerintah, 15-16 reserve tunai itu semakin sikit, semakin turun dan semakin turun. Pembangunan pelaburan yang dibawa oleh Azmin sewaktu dia memerintah, berapa kita sebut tadi? 8 bilion. Sedangkan sewaktu Amir memerintah sekarang ni 18 bilion ringgit. Dan malah daripada dia turun tadi 3 bilion, 2 bilion, 2 bilion something, zaman sekarang Amir telah berjaya naikkan jadi 4 bilion lebih. Jadi YB Azmi Zam tanya, hebat sangat ke kamu tu? Ayat YB Azmi Zam ni dia dalam dewan, jadi dia berlapik lah kan. Tapi hebat sangat ke? Dia hebat sangat ke sampai dia boleh claim begitu dan begini? Tuan-tuan, kita ingat, kena ingat zaman Kerajaan Pakatan Harapan memerintah di Selangor, kita memerintah dalam zaman bila, tuan-tuan? Dalam masa kita ada COVID 2020, 2021, 2022. Kita ada COVID. Kita ada COVID ni. Pun boleh meningkat reserve tunai, dia tak ada COVID, makin menurun. Kenapa makin menurun, tuan-tuan? Jawapannya semakin kabur dan semakin kabur dan semakin kabur. Sehingga dia tak nampak bahawa apa yang dilakukan pada Kerajaan Negeri Selangor bukan memajukan. Dia maju. Tapi yang maju tu diri dia dan kroni-kroninya. Katel-katelnya. Jangan lupa Azmin, aku ada dokumen-dokumen itu. Kan, kita ada benda-benda tersebut. Cuma ialah, kadang-kadang boleh implicate, tak boleh implicate je lah. Safe house itu. Boleh kena, tak boleh kena je lah. Sebab itu tuan-tuan, saya kata, cakap malam, dengar-dengar, cakap siang pandang-pandang. Ya, macam tu bunyi. Azmin Ali kalau dia nak cakap pun akhirnya benda itu kepelangkung kepala diri dia sendiri. Sebab itu saya kata, sebab kata Ustaz YB Azmi Zam tadi lah, sebelum dia nak pergi cerita kat Negeri Selangor, baik dia bagi formula itu kepada negeri-negeri. Ini hari ini tuan-tuan, pengumuman daripada Menteri Besar Terengganu. Terengganu tidak mampu bayar bonus, tak berani nak declare bonus. Dikatakan beberapa negeri tak berani nak declare bonus.
soalan utamanya esok, Lusa 22 bulan, Negeri Sembilan juga akan ada apa orang kata pembentangan bajet. So adakah Negeri Sembilan juga mungkin takkan bagi bonus kepada kerajaan agaknya negeri? Selangor pun yalah, dia bagilah, dia bagi Selangor bentang nanti dia bagi. Tapi pun dia ada masalah sedikit. Bukan masalah lah, dia cabaran lah, cabaran. Negeri Sembilan ni macam mana? Bajet pun tak besar ni. Mungkinkah Negeri Sembilan takkan bagi bonus kepada pegawai kerajaannya? Jeng, jeng, jeng. Setelah bertahun-tahun ini bagi bonus? Kita tengok pada 22 hari bulan November nanti. Tak apa, orang Negeri Sembilan, dengarlah terutama pegawai-pegawai kerajaan tu dapat bonus ke tak dapat bonus. Kan? Saya dah dapat maklumat tapi saya tak boleh ceritalah sampai 22 bulan. Alright. Kumpulan SAT memutuskan untuk mengambil tindakan undang-undang dengan menyaman Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mohamad Sanusi Mohamad Noor sebanyak RM1 bilion. Pengerusi eksekutifnya, Datuk Seri Azizul Tandik melalui hantaran di Facebook miliknya pada Isnin menjelaskan tindakan itu diambil susulan kenyataan Sanusi pada 7 November lalu ketika sidang media di Majlis Perbandaran Sungai Petani Kedah, MPSPK. DSAT Group memutuskan akan saman MB Kedah RM1 bilion atas kenyataannya pada 7 November 2024 di MPSPK. CUN Court, tulisnya. Dalam sidang media pada 7 November lalu, Sanusi mengharapkan syarikat yang berminat untuk mengambil alih pasukan bola sepak Kedah Darul Aman, KDA, FC agar benar-benar mempunyai kemampuan untuk menguruskannya. Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah, KFA, itu berkata, walaupun urusan pemilikan kelab itu tidak bersangkutan dengan kerajaan negeri, namun beliau tetap memberi pesanan agar tidak berlaku sebarang penipuan dalam perkara itu. Kalau ada kemampuan, silakan. Kita harap dan berdoa dia adalah kemampuan, jangan skim lah, belum apa-apa lagi dah buat kenyataan macam-macam dah. Macam skamer tak bagus lah. Dia tak ada sangkut paut dengan kita, kerajaan negeri, dia tak berurusan dengan kita dan dia tak perlu kebenaran saya atau Exco Sukan, perlu jumpa pihak peguam KDA, katanya. Sebelum ini, pemilik KDA FC, Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar mempelawa mana-mana pihak yang berminat memiliki pasukan itu untuk menghantar surat tunjuk minat atau surat tawaran secara rasmi kepada mereka. Menurutnya, tiada halangan untuk mempertimbangkan mana-mana tawaran yang munasabah serta tulen demi kepentingan dan kelangsungan KDA FC. Pelawaan itu kemudian disambut Azizul yang mengutuskan surat rasmi melalui anak syarikatnya, Mahsuri Medical Centre, MMC, pada Ahad lalu mengenai minat mendapatkan pasukan bola sepak tersebut.